Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur membebaskan peguam Tan Sri Muhammad Shafee Abdullah atas dua tuduhan pengubahan wang haram membabitkan RM9.5 juta ringgit yang didakwa diterima daripada Datuk Seri Najib Razak dan membuat penyata tidak betul kepada LHDN. Pada 13 September 2018, Muhammad Shafee mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan membabitkan diri dengan pengubahan wang haram iaitu dengan menerima hasil daripada aktiviti haram masing-masing berjumlah RM4.3 juta ringgit dan RM5.2 juta ringgit melalui dua keping cek AmIslamic Bank Berhad milik Najib yang telah dimasukkan ke dalam dua akaun CIMB Bank Berhad milik tertuduh. Muhammad Shafee dituduh melakukan kedua-dua kesalahan itu di CIMB Bank Berhad Taman Tunku, Bukit Tunku di Kuala Lumpur pada 13 September 2013 dan 17 Februari 2014. Kedua-dua pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 4-1-A Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001 yang memperuntukkan hukuman denda maksimum RM5 juta dan penjara tidak lebih 5 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan.